macam mana nak bakar kalau jenis serbuk eh. Contohnya, kalau korang beli bahur yang compress powder yang besar, tapi okay, bila dah hujung-hujung, ala ni gelap kan, dia akan jadi serbuk macam ni tau. Nampak? Tapi kalau kita bakar serbuk tu atas sarang memang terus tak jadi apalah. Dan kalau kita bakar dekat atas foil pun, dia tak boleh dapat lama. Jadi macam mana nak bagi dia tahan lama sikit, cara dia, okay, sama ada korang punya serbuk ataupun bahur yang besar ni tapi dah tinggal hujung-hujung, cara dia, ambil serbuk tu, kepal. Okay, kepal, jadikan dia sebuku. Kalau nak kepal pakai tangan pun boleh. Kalau malas, kepal pakai tweezer. Ha, penyepit ni, nampak? Dia jadi sebuku macam tu kan? Okay, kita letak dekat atas foil. Okay, so dia akan jadi seketul macam ni. Nampak? So bila dia seketul macam ni, dia akan tahan lama sikit. Ha, itu teknik kalau nak bakar yang jenis serbuk. Sebab yang serbuk ni, kadang-kadang orang dah tak tahu nak buat apa, orang ambil serbuk, tabur atas tu. Tabur macam ni kan. Jadi bila kita tabur macam tu, dia akan jadi bara, tak sempat jadi wangi. Jadi nak bagi dia wangi tu, kita kepal dulu.